Okey, boleh baca Al-Fatihah? Okey. Jangan kali lah. Oi, cuba ah. Orang Malaysia mau dengar ni. Sebelum ini, kita selalu dimaklumkan tentang penipuan warga asing yang menyamar sebagai orang Islam ketika berada di Malaysia. Kini, seorang pekerja di tapak pembinaan telah menguji seorang lelaki warga Pakistan yang kebetulan masuk dalam tapak projek tersebut. Mengikut maklumat, warga asing yang berniaga itu telah mengaku bahawa beliau adalah warga Pakistan dan beragama Islam. Untuk memastikan apa yang dikatakan itu benar, peniaga tersebut diminta untuk membaca surah Al-Fatihah dan inilah respon daripada warga asing tersebut. Toki ice cream dari Pakistan. Pakistan. Okey, you dari Pakistan lah. Pakistan. Mana tempat? Sana Peshawar Swat. Oh, sana Peshawar. Okey. Okey, boleh baca Al-Fatihah? Okey. Jangan kali lah. Oi, cuba ah. Orang Malaysia mau dengar ni. Tapi tahu juga sama orang kita. Tak apa, ya lah. Kita pun tahu. Mau baca? Ah, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okay. Pandai. Pandai. Kita Islam. Islam dan Islam. Oh, very good, ha? Very good, ha? Ini Pakistan. Mari dapat projek, oh. Ya. Yeah. Berapa dia itu ice cream? Semua. Ya. Takkan satu. Bagi satu. Berapa? Semua. Satu, dua, tiga. Empat orang. Empat orang. Itu batang satu. Ada gigi. Semua. Sepuluh ringgit. Sepuluh ringgit. Betul? Abang nak makan? Eh, tak apa. Saya dah. Eh, tak apa tak saya. Sepuluh ringgit. Eh, okey. Okey, ni saya belanja. Oh, bagus. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki Allah bagi. Ya, memang Tuhan bagi rezeki lah. Okey, ya? Beli syarang bagus kan? Ya, okey. Thank you. Okey, jumpa lagi ni kali. Assalamualaikum.